Apa modal paling besar? Satu daripada modal paling besar untuk menghilangkan semua bimbang, semua gelisah, semua rasa tak selesa ini. Tadi kita dah katakan ikhlas. Otak yang ikhlas, otak yang tengok positif je. Perasaan yang ikhlas, perasaan yang paling cantik. Yang semua orang mesti ada ialah perasaan cinta. Tengoklah isteri yang sedang ngongeng-ngongeng itu dengan perasaan cinta. Bukan perasaan barah dan benci. Tengoklah suami yang muat campang lima perang balik itu. Eh, okay? suami balik mukanya macam pal lima perang nak pergi perang. Kita rasa apa? Apa kena orang tua ni? Ya Allah, balik muka panjang pak bela. Jangan. Nampak tak? kekuatan yang nak dibangun gunakan mata ini untuk melihat dengan kasih sayang sebab dia masih suami kita dia masih anak kita tengok balik sekolah anak baju dah macam-macam warna macam-macam bunga ada kamu buat apa kat sekolah yalah tengok kasut baru hari senin kasut dah sudah sengelom tahap jadi nampak tak tengok dengan mata cantik mata sayang mata kasih mata cinta Okay. Dengar cerita dengan telinga positif. Okay. Dengar dengan rasa bahagia. Cuba cerita kat ibu. Macam mana colour boleh masuk kat baju semua. Kan lukisnya kat kertas. Mula-mula begitu Lepas Begitu begini Begitu begini. Dia bahagia. Kita bahagia. Tapi kalau kita tengok. Tahu tak ibu nak basuh tu susah tak? Baru satu hari dah kotor. Ya Allah. Anak sakit, kita sakit. Tak dapat apa pun. Okay? Ha, sebab itu sekali lagi kalau kita kata kita nak bangun balik. Nak jadi orang yang benar-benar hamba Allah yang bahagia dan apa kita kata bahagia dan dan lapang dada, lapang fikiran, mudah menjalani kehidupan tidak lain. Tolong tebalkan iman kepada Allah. Tebalkan keyakinan tinggi kepada Allah. Bukan kepada manusia. Bukan kepada bos. Bukan kepada siapa-siapa di dunia ini. Tebalkan keyakinan. Tebalkan tawakal. Tebalkan cinta kita kepada Allah. Sebab itu Nabi wakilkan. Nabi kata, kalau kamu nak jadi pendakwa, kamu nak jadi pendidik, kamu nak jadi pendamping, kamu nak jadi kekasih, kamu nak jadi apa pun dalam dunia ini, tolong masuk dalam hati kamu rasa cinta yang sebesar-besarnya mematikan semua rasa benci, mematikan semua rasa sakit, membenci mem mematikan semua rasa benci. Cinta walaupun dia pop pep pop pep pop pep Allah sakitnya hati ya Allah. Tapi bercakaplah atas dasar kita sayang. Kalau awak beliti banyak-banyak pun saya tengok awak tetap cantik kan. Aduh. Tak jadi leteh dia. Betul? Walaupun awak masuk bawa awak balik macam panglima perang, saya tetap buat air juga. Kenapa nak jadi panglima perang? Jadilah sikit kucing-kucing uh, yang sedang buat catwalk tu yang tak pernah masam. Pernah tak kucing masam? Pernah tak kambing masam sampai ada senyum kambing katanya. Ya Allah. Betul? Maka sekali lagi orang yang ingin dapat apa yang dirasakan sesuai untuknya orang yang menyemai rasa cinta tertinggi kepada Allah orang yang menjaga imannya sehingga terus tambah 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 bukan tambah jatuh tambah jatuh tambah jatuh sekarang puasa esok mumpat juga tusa puasa balik mengamuk juga beleti juga merungut juga marah juga angin satu badan juga aduh Okay, akhirnya dosa yang terampun datang baru, datang yang baru, datang yang baru. Jadi sama, -sama je lah. Kau kita tak payah puasa je kan. Bukan begitu maksud Umi. Hmm. Kalau kita kata Allah janji, siapa puasa Ashura dia dah ampun dosa setahun. Ya Allah, ya Tuhanku, tahun yang mana lah ya Allah nampak kita tak tahu. Tapi sekurang-kurangnya dah diampun dosa setahun yang lalu. Maknanya tahun sudah lah tu. Ya Allah, apa dosa banyak yang aku buat tahun lalu, Ya Allah. Jangan tambah, Ya Allah. Kalau kamu dah ampun, ampun semualah Ya Allah. Jangan tahun lalu aja. Sebab aku nak jadi baik. Aku nak berubah. Maka jadikan telinga mendengar ayat-ayat cinta. Jadikan otak fikir pasal kebaikan. Jadikan mata melihat yang disayang. Jadikan lidah menjaga mengeluarkan perkataan perkataan cantik jangan keluarkan perkataan perkataan ulat kerana ini akan membunuh cinta. Maka sekali lagi hari ini kita nak hijrahkan diri kita supaya kita melihat semua makhluk Allah ini dengan rasa cinta. Bukan nak bercinta. Rasa cinta, rasa senang, rasa lapang. Tanpa buruk sangka, tanpa nak bekerja, tanpa nak umpat dia, tanpa nak kritik dia, tanpa nak pandang rendah pada dia. Sebab itu pengalaman Umi berjumpa dengan anak-anak Yang kita katakan, katakan slow learner Anak-anak slow learner Atau yang belajar lambat Yang tiga masih tak boleh baca Yang lima masih tak boleh baca Ya Allah Tengok cikgu-cikgu yang anaknya pandai-pandai tu Oh wey, Pandang anak-anak ni macam pandang kudis Tak berkenan sangat Hukum tembak katanya Sampai Umi sakit hati sangat Masih tu tapi jahat juga Okay kamu tak tahu nilainya anak ini selagi anak kamu tak terlibat jadi slow learner. Okay? Kalau kamu hina slow learner, ke anak kamu, cucu kamu akan jadi slow learner. Sebab itu nak mencintai anak yang tak kerti baca, anak tak kerti tulis, anak tak kerti kira ini. Ya Allah, di sekolah cikgu anggap macam atas sikit dari sampah. Okay? Ini yang kita katakan pendidik yang tidak mendidik mendidik tidak membantu untuk mendidik dirinya maka sebagai ibu yang diberi lesen mendidik maka tolong didik dengan rasa cinta ini anak aku hadiah dari Allah ini suami aku yang Allah hantar kat aku ya Allah buruk macam mana dia tetap suami aku aku benci pun dia tetap suami aku juga dia akan tidur kat bilik aku juga dia akan makan di meja aku juga betul belajar-belajar pujuk diri sebab itu suburkan rasa cinta Cinta sebagaimana cinta Rasulullah pada kita. Kita tak pernah jumpa dia. Tapi dia sudah cakap saya, aku rindu kepada mereka. Bila sahabat tanya, siapa yang kamu rindu ya Rasulullah? Kan kami ada bersamamu ya Allah. Kamu cinta aku sebab kamu nampak aku. Tapi aku rindu pada umat aku yang tak jumpa aku, tak nampak aku, tak tak kenal aku. Secara rupanya, secara fizikal tapi mereka memegang akidah yang aku bawa. Ini yang kalau boleh kita nak angkat dalam diri kita. Kalau Nabi cinta kita, rindu kita. Kalau Nabi rindu maknanya Nabi cinta ke tak? Mesti Nabi cinta, betul? Cinta dulu ke kan cik rindu dulu? Mesti cinta dulu baru datangnya rindu. Maka sekali lagi belajar untuk bercinta supaya kita banyak rindu kepada syurga. Rindu nak jumpa Allah. Rindu nak menatap wajah Allah. Rindu nak jumpa Rasulullah. Rindu nak masuk syurga syurga. Mudah-mudahan cinta kasih yang Allah semaikan dalam hati kita terus berkembang dan berdoa dengan Allah, Ya Allah tambahkan cinta aku kepadamu, Ya Allah tambahkan cinta aku kepada orang yang mencintaimu, Ya Allah tambahkan cinta aku kepada ibadah yang kau cintai, Ya Allah. Sebab aku nak jadi orang yang mampu mencintai bukan saja manusia, bukan saja keluarga tapi seluruh yang namanya makhluk Allah termasuk langit dan bumi dan seluruh isinya binatang dan tumbuh-tumbuhan sekaligus. Ikan-ikan di laut mendoakan kita Siapa yang mencari ilmu Ikan di laut doa kita Tapi kita tak pernah terima kasih Aku nak mencintai semua ciptaanmu ya Allah Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi petang ini Akan menjadi motivasi untuk kita berubah Ma'al hijrah Pindahkanlah diri Daripada yang mulia kepada lebih mulia Kepada yang baik kepada lebih baik Kepada yang tak baik kepada yang baik Okey mudah-mudahan kita benar-benar layak Untuk mewarisi perangai dan sasiah Rasulullah sebagaimana yang Rasulullah contohkan dan sesungguhnya Allah utuskan Rasulullah untuk membaiki akhlak bermakna akhlak Rasulullah itu adalah akhlak paling terpu terpuji ini diungkapkan dalam Al-Quran mudah-mudahan kita menjadi sebahagian daripada mereka yang mampu untuk beribah jaga lidah ni jaga bibir ni jangan sampai cakapnya cantik-cantik aja ada insurans katanya okay. Sebab itu kita katakan empat empat watak manusia yang disenduh oleh oleh syurga. Pertama orang yang menjaga lidahnya daripada berkata yang kotor-kotor. Cakapnya elok, dia senang, dia manis, dia gembira saja. Okey, orang yang yang pandai baca Quran. Orang yang suka belanja orang. Ya Allah, besar ke kecil ke belanja. Okey. Tambah kita kata orang yang Tadi kita kata orang yang pandai baca Quran, orang yang dapat menjaga bibirnya atau lidahnya supaya tidak melukakan. Orang yang suka belanja orang makan, okey dan orang yang apa lagi satu tiga, tak apa esok kita sambung itu yang mengingat tiga dulu jadi mudah-mudahan kita ditemukan oleh Allah untuk kali yang kesekian kalinya nanti mudah-mudahan kita semua ataupun anda sekalian yang diberi kesempatan oleh Allah terus diberi keberkahan diberi kesungguhan untuk berubah diberi kekuatan untuk dibimbing Allah untuk dekat dengan Allah